Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim tiba di Indonesia dalam lawatan rasmi pertamanya ke luar negara sejak menyandang jawatan pada 24 November lepas. Perdana Menteri diiringi isteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Pesawat khas yang membawa Dato' Sri Anwar dan isteri berlepas kira-kira pukul 12.50 tengah hari dari Kompleks Bunga Raya Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Lawatan rasmi Perdana Menteri ke Indonesia atas jemputan Presiden Joko Widodo dan merupakan lawatan rasmi luar negara pertama Dato' Sri Anwar sejak dilantik menjadi Perdana Menteri 24 November lalu. Tujuan utama lawatan bagi mempertingkatkan hubungan dan kerjasama dua hala antara Malaysia dan Indonesia. Esok, Perdana Menteri dijadual mengadakan pertemuan dengan Joko Widodo di Istana Bogor. Lima isu utama akan dibincangkan antaranya kerjasama ekonomi termasuk potensi pelaburan oleh Malaysia di ibu kota negara IKN Nusantara, strategi bagi menangani diskriminasi minyak sawit oleh Kesatuan Eropah EU, pembatasan sempadan darat dan maritim, pengambilan dan pelindungan pekerja migran dari Indonesia serta kepengerusian chairmanship ASEAN oleh Indonesia pada 2023. Untuk tempoh Januari hingga November 2022, Indonesia menjadi rakan dagang ke-6 terbesar dan kedua terbesar dalam kalangan negara ASEAN dengan peningkatan jumlah dagangan sebanyak 41.7%, iaitu 120.26 bilion ringgit.